Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Matius Kumar Adik Paramasivam. Dan hari ini saya akan membentangkan tugasan yang bertajuk kemerosotan moral dalam kalangan pelajar. Isu ini semakin kerap berlaku di Malaysia dan memberi kesan besar kepada pelajar, sekolah, masyarakat dan masa depan negara. Seterusnya, definisi dan kepentingan. Secara ringkas kemerosotan moral bermaksud kerosakan nilai, sikap dan tingkah laku yang bercanggah dengan norma sosial dan undang-undang. Dalam konteks pelajar, ia merujuk kepada perbuatan seperti buli, pergaduhan, vandalisme, ketagihan media sosial, ketidakjujuran dan tingkah laku ganas. Kenapa isu ini penting? Sebab pelajar adalah generasi yang akan memimpin negara suatu hari nanti. Kejadian akademik sahaja tidak cukup kalau moral runtuh pembelajaran tidak dapat membentuk generasi yang berdisiplin dan berintegriti. ini juga memberikan kesan kepada keselamatan sekolah dan prestasi akademik secara keseluruhan insiden sebenar di Malaysia di Malaysia beberapa insiden membuktikan bahawa masalah ini semakin serius contohnya terdapat satu kes di sebuah sekolah asrama penuh di mana sekumpulan pelajar senior membelasak seorang pelajar secara beramai-ramai hanya kerana pertengkaran kecil dalam WhatsApp kelas. Kes ini menunjukkan betapa mudahnya buli, cyber bertukar menjadi buli fizikal atau dikenali sebagai cyber to offline bullying. Mangsa mengalami lebam, trauma dan takut untuk hadir ke sekolah. Kes ini mendapat liputan meluas oleh berita harian metro dan Sina harian kerana ia menunjukkan masalah sistematik dalam budaya disiplin sekolah. Budaya daging, penyalahgunaan kuasa senior dan tekanan sosial media punca utama insiden seperti ini berlaku. Trend dan perkembangan terkini Mengikut laporan Kementerian Pendidikan Malaysia, lebih ribuan kes salah laku direkodkan dari tahun 2020 hingga 2023. Trend ini termasuk Peningkatan kes buli fizikal dan buli cyber, pergaduhan pelajar yang viral di TikTok dan Instagram, cabaran berbahaya atau dangerous challenges yang ditiru oleh pelajar, dan juga vandalisme seperti merosakkan tandas sekolah dan peralatan awam. Trend ini menunjukkan bahawa pelajar semakin ter terpengaruh oleh budaya digital, kandungan sensasi dan tekanan sosial rakan sebaya. Seterusnya, punca kemerosotan moral terdapat beberapa sebab utama mengapa nilai moral pelajar merosot. Yang pertama, media sosial. Pelajar mudah terpengaruh dengan konten ganas, prank, cabaran berbahaya dan budaya hedonisme. Kedua, tekanan rekan sebaya. Pelajar sanggup buat apa saja untuk diterima dalam kumpulan, termasuklah tingkah laku negatif. Ketiga, kurangnya perhatian keluarga. Bila ibu bapa sibuk atau tak berkomunikasi, remaja mencari pengaruh luar. Keempat, disiplin sekolah kurang ketat. Guru dibebani kerja, kaunselor tak cukup dan kawalan disiplin tidak konsisten. Yang kelima, stres akademik. Bebanan kerja sekolah menyebabkan pelajar mudah meluahkan emosi secara negatif. Semua faktor ini saling berkaitan dan menyebabkan pelajar hilang panduan moral. Kesan kepada individu, masyarakat dan global. Kesan kemerosotan moral ini sangat besar. Kesan kepada individu. Mangsa buli mengalami trauma, tekanan emosi, hilang keyakinan dan markah akademik merosot. Pelaku buli pula berisiko membawa sifat agresif sehingga dewasa. Kurang empati dan sukan mengawal emosi. Kesan kepada masyarakat pula, sekolah menjadi tempat tidak selamat pelajar takut hadir ke kelas. Guru hilang otoriti dan kes buli menjelaskan hubungan guru-pelajar. Hubungan keluarga juga renggang kerana anak semakin terpengaruh dengan nilai luar. Dan akhir sekali, peringkat global, imej pendidikan Malaysia tercalar apabila kes buli dan pergaduhan viral. Negara lain melihat bahawa pelajar Malaysia kurang disiplin dan kurang etika kerja. Kesannya, peluang pelajar bersaing di peringkat antarabangsa semakin terhad. Isu ini bukan sekadar masalah sekolah tetapi ancaman kepada pembangunan negara. Seterusnya, penyelesaian keluarga, sekolah, masyarakat dan kerajaan. Penyelesaian perlu dilakukan secara menyeluruh. Yang pertama, keluarga. Ibu bapa kena memperkukuh didikan asas dan komunikasi emosi kawal penggunaan media sosial anak-anak tunjukkan teladan yang baik melalui tingkah laku harian yang kedua sekolah dan masyarakat sekolah perlu memperketat peraturan anti buli dan mengambil tindakan disiplin tegas program pembinaan sahsiah mesti digiatkan melalui kurikulum dan aktiviti komuniti kaunselor perlu ditambah di sekolah berisiko tinggi dan masyarakat pula perlu menjadi mata dan telinga untuk laporkan tingkah laku negatif. Akhir sekali, kerajaan. Kerajaan perlu memperketat undang-undang terhadap buli remaja, mengawal kandungan digital ber berbahaya dan menyediakan platform aduan digital yang cepat dan selamat seperti portal anti-buli. Rumusan dan harapan Kesimpulannya, kemerosotan moral pelajar bukan isu kecil tetapi satu krisis yang perlu diberi perhatian segera. Jika keluarga, sekolah, masyarakat dan kerajaan berganding bahu, kita boleh wujudkan persekitaran pembelajaran yang selamat dan positif. Harapan kita ialah melahirkan generasi muda yang berakhlak, berdisiplin dan mampu membawa masa depan Malaysia ke arah yang lebih baik. Sekian pembentangan saya. Terima kasih.